Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam menghadap Sri Wali Kota Baginda yang Al-Mu'taqdu Billahi Mu'taqdin Bangsa Haji Abdul Halim Allah Ibni Almarhum Kota Latif dan Sri Wali Kota Baginda Raja Muslim Agung Tuanku Sultanah Hayat Aminah binti Hamzah. Ampun Tuanku beribu-ribu ampun semua Fatih mohon ampun. Fatih mewakili kerajaan negeri dan seluruh rakyat negeri yang tertinggal ini merapat semua menjunjung tinggi kasih di atas keberkatan Sri Wali Kota Baginda tahun 2022 mencemat demi istiadat vocation khas dan freshman campus Hindu College Musik Nusantara yang dikenali dengan baik Queen pada hari yang sekarang. Sesungguhnya keberkatan Sri Wali Kota Baginda tahun 2022 melambangkan sifat keprihatinan yang tinggi berkontrol terhadap perkembangan dunia pendidikan di sini dan Malaysia. Fatih dan seluruh yang terlibat dengan proyek pembinaan kampus baru ini menjunjung tinggi-tinggi kasih dan rasa amat ikhlas dan keberkatan Sri Wali Kota Baginda Tuanku menyempurnakan pelaksanaan kampus Queen yang sekaligus menyiapkan kontroversi dan dogma yang melanda dunia. Masa Allah mengatasi segala-galanya. Akhirnya pada hari ini telah mencatat satu lagi sejarah baru. Lepas menyaksikan penyempurnaan pelaksanaan kampus Hindu Al-Umri oleh Sri Wali Kota Baginda Tuanku. Ampun Tuanku, bersebenar dengan perayaan sambutan hari ulang tahun kemerdekaan tahun 1945 yang ke-85 ini dengan penuh semangat diri, maka inilah Fatih bersembahkan kalian paling istimewa bagi anugerah Keraton Institut Kampus Baru Kulit. Ampun semua Fatih. Alhamdulillah, bersama-sama kita memanjat sisi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan melimpah dengan izinnya. Maka dapat kita bersama di dalam kesadaran perjuangan yang berjumlah pada hari ini. Lalu sekalian dari seluruh saya ingin melakukan ucapan terima kasih semua pihak yang kita berjaya melangsungkan istiadat yang semua pembinaan pada hari ini dan berada dalam kawasan kampus industri yang bersingkat-singkat. Maka saya mengimbau kembali bagaimana kampus yang serba indah ini murah memandangkan digital dan para sarana screen di Taman Bira Merdu yang serba sederhana ditambah dengan ancaman kerajaan negeri untuk menunjukkan screen. Maka ketika itu saya merasakan Queen mesti dibina sebuah tempat yang bagus, yang lebih selesa, modern dan seterusnya. Penduduk tempat serta rakyat sedang amnya akan mendapat manfaat dari kebijakan. Banyak yang tertanya kenapa Queen dibina di satu tempat yang tertuliskan. Biasanya universiti dibina di tempat yang sudah membangun. Kita memilih Queen sebenarnya di Portfield. Ada sebab dan dua faktor utama. Pertamanya, ia akan dapat membangunkan rekreasi kendaraan. Dan yang keduanya, kemudian yang terus bangun di Portfield akan lebih maju sosial dan ekonomi dia. Kalau kita mengingat ada universiti yang dibina di bandar dan ada juga yang dibina di luar bandar. Akhirnya kawasan itu akan berubah wajah pada macam. Sebagai contoh, universiti Al-Azhar yang dibina pada tahun 1972
itu 1000 tahun lalu. Al-Azhar dibina sebagai pelengkap pada bandar sebuah kerajaan Islam sebagai institusi dunia hari ini amat sinonim dengan bandar. Manakala di barat terdapat pendidikan Universiti Oxford yang memulakan pengajiannya pada tahun 1096 dan Universiti Cambridge yang memulakan pengajiannya pada tahun 1200. Kedua-dua universiti ini dibina di perkampungan yang tidak menggabung dengan ini, tetapi ia dibina oleh padri-padri yang tua menyebarkan teologi agama Islam. Jadi Cambridge dan Oxford menjadi bandar besar dan maju. Di Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dibina di kampung kecil di Bandar sejak 40 tahun. Ini bagi sebuah bandar besar dan maju. Harapan kita keluarga juga akan berwajah seperti Bandar seperti ini. Akan muncul bandar baru yang akan dinamakan sebagai bandar baru kolektif. Ia akan membangun dengan besar dan keadaan sosial, ekonomi kolektif akan berubah. Alhamdulillah, seperti yang saya sebutkan sebelum ini, sekalipun terdapat beberapa halangan dan kekangan, dan dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala dan berkat doa semua pihak, maka pada ini kita sama-sama menyaksikan tempoh ini akan dapat sempurna bagiannya. Sejak tertubuhnya Queen Era dan tahun 2008, Queen hanya memiliki 7 program ajar seperti Islam dan Al-Qur'an Eksploitasi. Sampai mengambil alih kekajian pada Maret 2008, Pertama ini telah mengambil inisiatif drastik dengan menambah lagi jumlah silangan program yang ditawarkan oleh 47 program bagaimana pada ini. Apa yang ingin ditegaskan bahwa program pendidikan Islam adalah merupakan program utama dan asas pengajian negeri. Di samping itu, juga berjaya menawarkan kursus perwatan, perbankan, kejururawatan, kejuruteraan, dan banyak lagi tempat menjual nama Queen balik dengan institusi pengajian dalam masyarakat. Dan hal ini yang sama sekalian, idea pembangunan program akademi ini pada awalnya mendapatkan pandangan pro dan kontra. Namun setelah mereka dipahami tentang hasrat sebalik perubahan drastik ini adalah semata-mata bertujuan untuk mewujudkan berbagai bidang profesional dan melahirkan model-model insan yang punya ilmu yang mendalam di bidang ilmu dan psikologi. Sedar atau tidak, kita harus mengakui bahawa genggaman pengaruh barat berjaya disebabkan secara luas di semua peringkat dalam dunia pendidikan ini. Justru Queen tampil dengan penambahan program ilmu dan psikologi sebagai penyimbang dan mengikat genggaman pengaruh barat. Kota seperti ini kita akan meraihkan ribuan ulama, hubungan profesional dan profesional yang menggerakkan mereka agama dan ilmu. Kenyataan saya ini terutama membuat asalkan kepada corak pengajian negeri yang meletakkan agar kepada memahami, mendalami isi dalam Al-Quran sebagai salah satu prasyarat bagi beberapa jurusan pengajian mereka negeri yang tidak perlu diikhlaskan di pengajian lain di negara ini. Para hadirin yang dihormati sekalian, sejak 53 tahun negara mencapai kemerdekaan, kita pertama kalinya kerajaan kita memiliki sebuah universiti yang tersendiri. Mestinya dia akan menjadi kebanggaan oleh. Sekalipun Queen terpaksa menghadapi berbagai tekanan termasuk keuangan, keberhasilan yang terjaya, biarpun tidak mendapat sebarang bentuk bantuan dari kerajaan pusat dalam membina kampus. Saya mengambil kesempatan ini untuk merayakan ucapan terima kasih kepada pihak Islam Malaysia Berhad dan Akhir Bank Berhad yang tampil memberikan kemudahan pinjaman keuangan atas prinsip untuk sama-sama melihat kejayaan dalam dunia pendidikan dan sepenuhnya mampu merangsang perkembangan sosial
dan ekonomi Indonesia. Terima kasih juga kepada khas untuk kerja proyek yang dipunyai oleh DLC, itu adalah satu dan berhati yang berterus menerus siang dan malam bagi menyiapkan pembinaan. Alhamdulillah, berkat kesungguhan mereka, kampus ini siap lebih awal daripada jadwal yang sukses. Kuih dibina dengan kos ukuran Indonesia 330 juta atas kesan tanah 330 hektar, itu bahagian daripada kawasan keseluruhan tanah milik Kuih seluas 880 hektar. Saya rasa ini yang menggunakan kawasan dalam kawasan milik Selamat Rahmat. Tuan-tuan dan puan yang sekalian, Kuih lahir di tempat di tengah-tengah segitiga seperti antara bandar Singkani, Bali dan Kuih. Dan bahkan melahirkan sebuah pusat pertumbuhan yang baru di Kota Kelu. Pastinya pusat dan bangunan di Kota Kelu akan jelas dapat terlihat dan berlakunya hubungan kawasan perumahan baru dan bandar baru. Kebiasaan ilmu yang berkembang di Kuih ini, insyaAllah akan memanfaatkan rakyat Indonesia yang selama ini tidak diberi perhatian dalam perkembangan dunia pendidikan tingkat ini. Kalau yang harus dipikir saat ini jauh adalah lahirnya kampus Kuih ini kita telah dapat mengelakkan berlakunya pengaliran uang rakyat dan negeri luar. Seperti ini berlaku pengaliran tunai dari luar yang berturut dan secara tidak langsung menunjukkan berbagai peluang pekerjaan pendapatan bagi rakyat. Dulu perbankan kita adalah kejayaan Kuih memberi khusus perbankan Islam secara hampir 3.000 petikangan sponsor Islam dari bank-bank negara. Lebih dari itu, di mana gambar bank negara ada di antara individu dan gambar di Kuih, bahwa Kuih memberi khidmat kepada bank negara di India dan tidak sebagai Islam. Bahwa ada dua kumpulan bank dari India yang telah diikuti manfaat lima dan nomor bank negara tersebut datang di khusus ini. Tuan-tuan dan puan sekalian, dan juga bangga karena pada tanggal 1 November yang lalu, Kuih telah menerima penerapan Tiongkok atau Tiongkok yang sangat baik bagi sistem penerapan institusi pendidikan tinggi 2014 yang diumumkan sendiri oleh Menteri Pendidikan Tinggi mereka Datuk Seri Nur. Penerapan ini selari dalam pusat kerajaan negeri untuk membangunkan sekolah Kuih dan menjadikan negeri ini sebagai sebuah negeri yang ini. Kuih semakin maju. Kuih semakin mendapat terlibat dan sebuah kampus induk yang semua model seperti yang dapat kita lihat pada hari ini. Masa tidaklah kawan-kawan kalau saya katakan bahawa sebenarnya Kuih akan muncul sebagai sebuah kampus umat dan yang senang kita terlepas. Ampun tuanku, dunia batik kemungkinan tuanku untuk bercakap dalam bahasa Inggeris dan Arab bagi mengalungkan kepada sesuatu dari luar negara.